Inisiatif program solar boleh dilancar dengan kerjasama pemain industri bagi meluaskan akses pemasangan solar di premis kediaman. Kerjasama melibatkan Aeon Group, Bank Simpanan Nasional Berhad BSN dan Souls Energy. Dengan adanya kemudahan ini, maknanya kumpulan-kumpulan boleh memohon dan dengan itu pemasangan solar di bumbung bukan saja tujuannya untuk menjimatkan penggunaan tenaga oleh pengguna elektrik, tapi yang lebih utama ialah untuk memastikan kelestarian alam sekitar kita, iaitu pelepasan gas dapat dikurangkan dan juga matlamat kita mensasarkan 2050 net zero carbon. Program di bawah inisiatif solar peralihan tenaga untuk rakyat, Solar Petra itu sebagai usaha pengurangan jejak karbon negara.